tak ada. Power ni. Okay. Okay, orang lain. Right. Gagalan tu. Okay, order best, huh? Right, eh? Okay. Dah. Eh. Ada. Ha? Ada kan? Ada lah. Ada laju tu. Ada. Batu. Habis tak lari sana? Ada lah. Ada. Bawal. Bawal lah. Kata melayang. Ada dia bilang tak ada. Ambil gambar lah. Pusing kat buntut. Takkan nak ambil gambar. Ha. Anak ni tak apalah. Jadi ikan. Jek. Ha? Oh, unga. Ada unga tu belum pasti. Unga. Dolphin tak? Dolphin lah. Dolphin. Pasal dia lompat. Yes, Angkat tu, ikan apa? Oh, Abang Jack kita. Bunga patau. Thank you.
dia. Nó là chân chết à. Semua dia semua banjek ah. Wah, senyum sikit, wah. Yes. Oh, kacau. Okay. Wah, ada tak apa. Kamera belum naik ya? Ha? Kenapa? Macam mana boleh dekat Jepun? Ada umpan habis. Paling tinggi. Kami. Yes, sir.